Lillahi wa rahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okay, alhamdulillah, baik kita jumpa pada malam ni. Okay, 6 orang, so tak ada masalah. Okay, insyaAllah kita akan mula. Ada ke nak tanya apa? Tak ada ya? Okay, so hari ni kita muka surat 83 pula. 36 betul ke? Sekarang ke surat 36? Okay. 36. Okay. Boleh kita mula? Kita tunggu lagi. Okay, so insyaAllah kita akan mula. Muka surat 36 hari ni, insyaAllah. Betul eh? Okay, boleh kita mula. Okay, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yu'akhidhukumullah. La yu'akhidhukumullah. Billaghwi fi aymanikum. Billaghwi fi aymanikum. Walakin yu'akhidhukum. Walakin yu'akhidhukum. Bima kasabat qulubukum. Bima kasabat qulubukum. Wallahu ghafurun halim. Wallahu ghafurun halim. Lilladzina yu'luna min nisa'ihim. Lilladzina yu'luna min nisa'ihim. Rabbu arba'ati ashhur. Rabbu arba'ati ashhur. Fa in fa'u. Fa in fa'u. Fa inna allaha ghafurur rahim. وَإِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ
فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ وَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ وَالْمُطَلَّقَاتِ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ Ini bila ada sabdu, kita berhenti dekat situ di hujung. Okay, so dia akan jadi dengunglah dekat bahagian nun ya. So maksud kita berhenti sinilah. So dia akan jadi bi'anfusihin. Dia jadi dengunglah. Okay, saya baca sekali lagi. Ya tarabbasna bi'anfusihin. Ya tarabbasna bi'anfusihin. Wala yahillu lahun An yuktumna ma khalaqallah Okay, sekali lagi. An yaktumna ma khalaqallah Bi arhamihin In kunna yu'minna billah Wal yawmil akhir Wa bu'ulatuhunna ahaqqa bi raddihinna fi zalik In aradu yuflaha Wa lahunna mislul ladhi alayhinna bil ma'ruf Walil rijal alayhinna darajah Wallahu azizun hakim As-salaku marratan Fa imsakum bima'ruf Aw tasrihum bi ihsan Okay, sekali lagi
ni au tasrihum. Ini okey, mim eh, tasrihum bi, kan. Asal dia apa hukumnya kat sini eh? Iklab. Dia jadi iklab lah, asal dia adalah tanwin. Okey, asal dia tanwin. Bacaan dia asalnya tanwin, tapi bila bertemu ba dia menjadi iklab. Apa maksud iklab? Bacaan huruf mim. Kita akan tukar tanwin nun tu kepada mim. Okey, maksudnya asal je asal tanwin tu kan nun sukun, tapi bila bertemu dengan ba bertukar menjadi huruf mim lah. Okey. So kita akan baca watasrihum, okey, hum bi ihsan. Okey, dapat? Nak tanya? Boleh tak dia? Okey, so saya baca sekali lagi. Au tasrihum bi ihsan. Au tasrihum bi ihsan. Wa la yahillu lakum. Wa la yahillu lakum. An ta'khuzun. Ada an ta'. Tak je, maksudnya hamzah bila sukun kita akan tahan je. Anta, okey, tak huzu. Anta. Okey, tak huzu zu eh. Okey, sekali lagi. Anta huzu. Anta huzu. Mimma ataitumuhun nasya'a. Mimma ataitumuhunna syai'a illa an yakhafa illa an yakhafa alla yuqima hududallah alla yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallah alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fala junaha alaihima fi maftadat bi fi maftadat bi tilka hududullah wala ta'taduha fala ta'taduha فَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ فَإِنْ طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِنْ بَعْدُ حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظننا أن يقيم حدود الله فتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون يبينها لقوم يعلمون. Okay, anak tanya. Ah, tadi tadi dengan ikhlab. Okay, so ikhlab tadi apa maksud dia tadi? Inilah contoh dia. Ikhlab ni maksudnya kita akan menukar bunyi nun mati kepada mim mati. Okay. So bila baca kena dengung. Okay. So kita akan baca fa'im sakum bi ma'ruf. Contohlah. Dengung apa maksud dia? Apa maksud dengung? Gelak. Dengung maksudnya menahan atau memanjangkan bacaan lah. Okay. So kita baca fa'im sakum bi ma'ruf. Contohlah. Au tasrihum bi ihsan. Itu contohlah. Alright. So kita akan bunyikan mim dekat sini. Jangan baca au tasrihun ataupun au tasrihu pun tak boleh lah. Kena baca au tasrihum bi ihsan. Okey, itu contohlah. Tasrihu bi ihsan. Okay, nak tanya? So dekat sini dia mengisahkan tentang cerai, talak tadi kan. Okay, so ini adalah hukum tu lah, hukum perkahwinan lah, hukum hakam. Okay, so asalnya ada dalam ayat yang lain Allah menegur Nabi supaya jangan mengharamkan perkara yang halal lah, contohnya talak. So bercerai tu dia makruh, tak boleh, tapi kalau membawa kepada fasad tu, keburukan ataupun kerosakan, so lebih baik berpisah lah. Alright. So dekat sini Allah bagi panduan lah, ayat dekat muka surat ni. Contoh, at-talaqu marratan. So tolak itu boleh jatuh dua kalilah. Okay. So tak boleh lebih. Maksudnya kali ketiga dah ni lah. Maksudnya boleh rujuk balik dua kali tu lah. Alright. So ini contohlah. Maksudnya dekat sinilah ayat dia. Cuma Allah sebut banyak kali. Tilka hududullah. Hudud ni bukan maksud hukum hudud. Hudud ni maksudnya sempadan. Maksudnya jangan lebih daripada sempadan yang Allah tetapkan lah. Okay. Tilka hududullah. So sempadan talak ataupun perkahwinan punya penyelesaian tu adalah sempadan-sempadan kat sini Allah sebut. Okay. So ni contohlah. Okay. So contoh kat sini. Okay. Ni contoh kalau dia ada dua cerai kan. Satu cerai hidup, satu lagi cerai mati. Istilah dia. Okay, kalau cerai hidup. Tiga kali suci lah dekat sini. So ini ayat hukum lah. Alright. So tak boleh kurang atau tak boleh lebih lah. Okay. So contoh lah. Alright. So ni contoh-contoh ayat tentang perkahwinan cerai lah. Senang kata. Alright. So ada nak tanya? Pada, okay, kita terus buku surat seterusnya. Okay, ada ke nak tanya? Tak ada? Boleh? Kazak okay kita? Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah, kak. Takut sikit, kak. Hah, batuk? Sangkut-sangkut sikit. Takut apa? Sangkut-sangkut. Lain sangkut. Okay, tak apa. Biasalah tu online. Untuk kelas, kalau tak ada apa-apa, saya rasa kecil lumang pun tahu. Mungkin nanti bulan 10 kita akan buka. Mungkin, untuk sekolah.
Cuma itulah yang saya sebut sebelum ni, ada sebut minggu lepas, mungkin keutamaan dia pada vaksin tu lah. Maksudnya siapa yang dah complete dua dos, boleh ni lah. Yang tak complete tu susah sikit nak sebut sebab dia melibatkan orang lain lah. Okay. So tu dia punya ni lah, kira-kira perancangan lah. Alright. So kalau jadi, mungkin bulan 9 ni last lah untuk online. And then nanti bulan 10, kita akan sambung di center lah. Cuma dekat center, kita akan ikut waktu kelas masing-masing. Siapa yang hari Isnin, masuk Isnin. Siapa yang masuk hari Sabtu, Sabtu lah. Yang mengulang, wallahualam. Jadi tetap bincang je dengan Ustaz Izzat. Okay. Sebab Ustaz Izzat kata dia nak buat kelas online juga, tapi tak pasti macam mana perancangan dia lah. Okay, so kita masuk 41, betul lah? Eh? 41? 37. 37, sorry. Ni pula itu silap lebih. Okay. Alright, so kita terus. Wa iza talaqatumun nisa. Wa iza talaqatumun nisa. Sama. Fabalagna ajalahun. Fabalagna ajalahun. Faamsikuhunna bima'ruf. Faamsikuhunna bima'ruf. Aw sarrihuhunna bima'ruf. Wa man yaf'al dhalik faqad dhalama nafsah. Wa la tattakhidhu ayatillahi huzwa. Wazkuru ni'matallahi 'alaykum. Wa ma anzala 'alaykum. Minal kitabi wal hikmah. Minal kitabi wal hikmah. Ya'idhukum bih. Wattakullaha wa'lamu. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bi kulli shay'in alim. Wa iza talaqtumun nisaa. Wa idha talaqtum min nisa'in fabalaghna ajalahun. Fala ta'duluhun. An yankihna azwajahun. An yankina ahwajahun.
أزواجهن إذا تراضوا إذا تراضوا بينهم بالمعروف بينهم بالمعروف ذلك يوعد به ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة berapa harakat dara ni? 6. 6. Kan kita tahu dia 6. Ada nisai dengan sabdu. Okey, tanda panjang bertemu sabdu. La tu dara. Okey, tu dara wali. Macam mana kita nak tahu 6 harakat? Dara wali. Macam mana kita nak tahu panjang dia 6 harakat? Maksudnya macam mana kita nak tahu bacaan kita 6 harakat? Ha, macam mana? Kira dengan jari. Okay, selalunya insting sebenarnya kita punya bacaan kita tahulah, alright. Tapi yang penting panjanglah. Okay, jangan insting kita ikut suka kita tak. Maksudnya kita punya perasaan tu kita tahulah 6. Bacaan kita yang tempo 6 tu macam tu. Okay, tu je lah. Okay, terus. Walidatum biwaladiha
Walidatun biwalidah. Ya. Walidatun biwaladiha. Walidatun biwalidah. Ya. Biwaladiha. Biwaladiha. Wala mauludul lahu biwaladih. Wala mauludun lahu biwaladi. Lagi. Wala mauludun lahu biwaladi. Wala mauludun lahu biwaladi. Wa alal waris. Wa alal waris. Mislu zalik. Mislu zalik. Fa in arada fisala. Fa in arada fisala. Anta radim minhuma. Anta radim minhuma. Minhuma watashawurin fala junaha alayhima. Watashawurin fala junaha alayhima. Wa in aradtum. Wa in aradtum. Antastardi'u awladakum. Antastardi'u awladakum. Awladakum. Fala junaha alaikum. Fala junaha alaikum. Iza sallamtum. Iza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf. Ma ataitum bil ma'ruf. Wattaqullaha wa'lamu. Wattaqullaha wa'lamu. Anna Allaha bima ta'maluna basir. Anna Allaha bima ta'maluna basir. Ya, nak tanya? Tak ada. Okay, so ni pun sama lagi yang saya lancar satu talak. So tak apa, kita terus. Okay, sikit je. Okay, ayat yang ke berapa ni? 233 wal walidah tu tentang ayat ibu eh, ibu yang menyusu ni kenalah menyusu selama 2 tahun. Alright. So, kat sini ayat ni panjang. Okay, cuma nak ceritanya kewajipan seorang ibu adalah menyusu anaknya 2 tahun. Okay, dan kewajipan bapa adalah memberi nafkah dan pakaianlah kepada ibu tadi. Alright. So maksudnya Allah juga sebutlah tukallafu nafsun illa wus'aha. Allah tidak akan membebankan seorang itu dengan apa yang dia tidak mampulah. Okey. La tudarra walidatun biwaladiha. So Allah tidak memberatkan ayah tadi itu ataupun mak tadi itu dengan kelahiran tadilah. Okey, maksudnya kalau contoh 2 tahun tak mampu, so tidak ada masalah tapi dengan syarat berbincang. Okey, jangan salah seorang je buat keputusanlah. So contoh, ibu je buat keputusan nak menyusu sebulan contohlah kan. So tak boleh. Kena ada persetujuan suami jugalah. Okay, dan begitu juga kalau suami contoh dia suruh, yelah dia tengok isteri dia caseraga dan sebagainya, dia suruh wife dia ni je kan, sebulan ke dua bulan contohlah eh. Pun tak boleh. Okay, dia kena berbincang lah. Berbincang dan membuat keputusan tu bersama-sama. Alright, so dekat sini Allah nak ajar tanggungjawab seorang suami dan isteri tu macam manalah. Suami menjaga isteri dia dengan memberi pakaian dan nafkah, okay, makanan dan sebagainya lah. Dan isteri pula perlu bertanggungjawab untuk memastikan anak tadi tu dalam keadaan yang selamat lah. Maksudnya diberi susu yang secukupnya lah. Sebabnya sini 2 tahun haul dia tu. Okay, boleh? So, nak tanya?
So panjang lah kalau kita nak bincang pasal susuan ni kan. Cuma yang penting kita ambil yang ringkas dia. So kena berbincang lah antara suami dengan isteri. Dia tak boleh lah kuasa veto eh. Okay, so terus. Tadi yang nak tanya? Kita masuk ke surat seterusnya, 38. Walladzina yutawaffawna minkum. Walladzina yutawaffawna minkum. Wayazaruna azwaja. Ya tarabbasna bi anfusihin. Ya tarabbasna bi anfusihin. Arba'ata ashhurin wa ashra. Arba'ata ashhurin wa ashra. Fa iza balagna ajalahun. Fa iza balagna ajalahun. Fala junaha alaikum. Fala junaha alaikum. Fima fa'alna fi anfusihin. Ima fa'alna fi anfusihin. Bil ma'ruf. Bil ma'ruf. Wallahu bima ta'maluna khabir. Wallahu bima ta'maluna khabir. Wala junaha alaikum. Wala junaha alaikum. Fima arrattum bih. Fima arrattum bih. Min khitabatin nisa'. Min khitabatin nisa. Kau kalah kan? Okay, sekali lagi saya baca. Min khitabatin nisa. Min khitabatin nisa. Au aknantum. Au aknantum. Fi anfusikum. Fi anfusikum. Alimallah. Alimallah. Annakum satazkurunahun. Annakum satazkurunahun. Walakin la tuwa'iduhun. Walakin la tuwa'iduhun. Sirran illa an taqulu. Sirran illa an taqulu. Qawlam ma'rufa. Qawlam ma'rufa. Wa la ta'zimu. Wa la ta'zimu. Uqdatan nikah. Uqdatan nikah. Hatta yablughal kitabu ajalah. Hatta yablughal kitabu ajalah. Wa'lamu anna Allah. Wa'lamu anna Allah. Ya'lamu ma fi anfusikum.
Ya Allah, ya Allah, ya wa'lamu anna Allah wa'lamu anna Allah ghafurun halim ghafurun halim la junaha 'alaykum la junaha 'alaykum إن طلقتم النساء إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة Wa'alal muqtiri qadaru mata'an bil ma'ruf mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin haqqan 'alal muhsinin wa in talaqtumuhun Min qabli an tamassuhun Wa qad faradtum Lahunna faridah Fa nisfu ma faradtum Illa an ya'fun أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفو Aqrabu lit-taqwa Wala tansawul fadla bainakum Inna Allah Bima ta'maluna basir Bima ta'maluna basir Okey, ada yang tanya? Ada. Ah, ha? Ada? Tak ada. Okey. Okey, tak ada? Tak ada. So, kita terus. Okay, masuk ke surat seterusnya. InsyaAllah yang terakhir, 39. Okay, kita terus. Musta. Hafizu ala salawat.
Wassalatil wusta. Wa qumu lillahi qanitin. Wa qumu lillahi qanitin. Fa in khiftum farijala. Fa in khiftum farijala. Au rukbana. Au rukbana. Fa iza amintum. Fa iza amintum. Fazkurullah. Fazkurullah. Fa kama 'allamakum. Ma lam takunu ta'lamun. Ma lam takunu ta'lamun. Walladzina yutawaffawna minkum. Walladzina yutawaffawna minkum. وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا وَصِيَّةً لِأَزْوَاجِهِمْ وَصِيَّةً لِأَزْوَاجِهِمْ مَتَاعًا إِلَى الْحُلُقِ غَيْرَ إِخْرَاجٍ غَيْرَ إِخْرَاجٍ فَإِنْ خَرَجْنَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِمْ فِيمَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِمْ مِنْ مَعْرُوفٍ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ مُنْ إِنَّ اللَّهَ
لذو فضل على الناس لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم سميع عليم من ذا الذي يقرض الله يقرض الله قرضا حسنا قرضا حسنا فيضاعفه له ويضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض والله يقبض apa maksud sin dekat sini? Dilarang dilarang berhenti tapi tak boleh lepas nafas. Okey, cuba yang baik. Baca sin. Okey, so ada dua, sin dengan sod. Yang afdal ataupun bacaan kita kena baca huruf sin. Okey, wayab su. Okey, bukan wayab su. Okey, dia su, dia ringanlah. Okey, so kita akan baca huruf sin. Dan satu lagi, sin dekat bawah sod. Ni sin atas sod. Kalau sin bawah sod apa maksud dia? Baca sod. Kalau sin bawah sod boleh baca dua-dua. Okey. Maksud saya kalau boleh baca sod baik tak letak sin. Okey, so bila ada sin dekat bawah maksudnya boleh baca dua-dua. Okey, tu contohlah. Ini sin atas, satu lagi nanti sin dekat bawah. Okey, muka surat 5 atau lebih biasanya Saya baca. Wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Ustaz, ulang balik ustaz. Sin tu. Wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Wa yabsutu ada ada beza huruf sin dengan sod. Kalau sin kita akan cerita dia wayabsu. Okey, dia tak tebal, bunyi dia su. Macam mana kita nak tahu tebal ke nipis? Lidah kita, contoh kalau kita baca wayabsu tu, lidah kita akan stay lah kat bawah wayabsu dan yang akan bergerak ke depan lah. Okey, beza dia kalau tebal kita akan baca wayabsu. Lidah kita akan terangkat. Wayabsu tu. So dia akan jadi huruf sod. Tebal lah. Okey, wayabsu. Okey, lidah kita ataupun pipi akan kembung dan sebagainya lah, istilah yang kita belum dah faham eh. So yang penting kalau tebal lidah kita akan terangkat. Kalau nipis sin lidah kita akan stay wayabsutu. Okey, kalau tebal wayabsutu. Okey, okay. Sudah so, ada bezalah. Boleh ada lain nak tanya? Okey, okey. Okey, sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sikit je dekat atas ni. Hafizu ala salawat was salawatil wusta. So Allah ada dua pesanan kat sini. Pertama, jaga hafiz. Okay, jaga solat kita. Solat ya, semua solat. Okay, terutama dan okay, terutama solat wusta. Allah bagi dua. Satu solat, satu lagi solat wusta. Solat wusta ni maksudnya pertengahan lah. Solat yang di tengah. Okay, so solat tengah solat apa? Solat asar. Solat tengah ni kita pendapat lah. Okay. Tapi yang saya faham paling ni tengah tu maksudnya asar lah. So, kira daripada subuh, asal. Zuhur, asar, maghrib dengan isyak. Ada juga yang kira subuh sebab kira daripada maghrib, isyak. Kan sebab waktu Islam masukkan daripada
kalender Islam kan mula lepas lepas ni kan, mula maghrib tu dah mula masuk kalender next day kan. Okay. So ada dua pandangan lah. Tapi dulu tak ada masalah. Translator dah bagi tahu sembahyang asar. Betul. Dia yang asar, dia yang subuh. Itu kiraan lah. Cuma kenapa asar? Sebab asar ni waktu yang kita selalunya sibuk bekerja ataupun baru lepas bekerja. So waktu kita kata letih lah. So kita kata kan, selalu orang kata kalau tidur lepas asar kan dia jadi apa? Gila. Gila tu macam dahsyat sangat eh. Dia tak apa-apa. Dia blur, dia jadi macam dah semayang belum kan? Kalau kita apa? Kalau kawan kita kata dah subuh pun kita boleh percaya kan? Sebab dah macam nak maghrib tu kan? Dah subuh kan? Confirm kan? Kita boleh percaya. Kan? Sebab pernah berlaku ya masing-masing kan? Okey. Tidur petang kan. Okay, boleh. So kena jaga solat kita eh. Alright. So ada nak tanya ke yang lain? Tak ada. Okay ke? Teruskan tu okay? Alhamdulillah. Alhamdulillah eh. So untuk kelas kita, saya rasa setakat ni insyaAllah bulan 10, saya tak pun sebut. Bulan 10 kita akan mula di center. Untuk kelas online, kalau dia nak teruskan nanti, saya tak bincang lagi dengan Ustaz Ezra. Dia kata dia nak buat tapi saya tak pasti macam mana. Cuma kelas kita akan masuk balik lah. Kalau Isnin, stay Isnin. Kalau yang Sabtu akan masuk Sabtu lah. Ini setakat ni itulah perancangan dia. Kita tengok lah macam mana. Ini perancangan government? Tak ada juga. Ini kami sendiri je sebab ikut sekolah. Ikut sekolah. Tapi itu rancang je. Tiba kalau drag lagi kan. Sebab sekarang ni tengok wilayah persekutuan KL Selangor ni kes macam dah stabil. Kata apa? Kes tinggi tapi stabil lah. Harap-harapnya tak ada masalah. Bah online ni. Yelah, online ni ada yang okey, ada yang tak okey. Maknanya internet rumah dia 1 GB kan, yang laju kan, okey lah. Mana macam kita ni kan, ikut nasib kadang-kadang okey, kadang tak okey, letih jugalah. Okey, pelajar hilang. Pelajar hilang tak apa, jangan usah hilang kan. Kalau usah hilang, Cik Luman lah ganti eh. Tekong kejap. Berlaku saya itu eh, ada satu kelas tu, tengah kelas dia pun nak tutup internet. Dia lah tekong kedua yang ganti. Kejap kan. Nak buka balik internet kan. Aduh. Dia di luar kawalan eh. Begitulah akan berlaku eh. Okay, so nanti kalau jadi buka bulan 10, sekarang ni saya rasa itulah dia syarat dia. Full vaksin. Dua-dua. Saya pun bulan 10 nanti baru complete. Sebab AZ kan. AZ bulan 9 nanti baru second dose. Bulan 10 baru complete lah. Alright. So eloklah tu eh. Saya dah complete dose. Boleh join lah. Okay. So kalau tak, saya stay online lagi lah. Tapi bulan 10 tu setakat ni reasonable lah untuk mula sebab lagi sebulan. Okay. So harap-harapnya kita boleh on lah. Sebab kelas online ni dia mencabar lah. Dan kami pun memang bukan plan kita untuk online. Kita memang nak buat kat kelas. Tapi tak boleh nak buat kat kelas. So kita buat online lah. Dan online ni bukan semua selesa lah. Semua nak tak nak kita kena go on supaya kelas kita bersambung. Kalau tak nanti cuti 4 bulan, masuk balik, letih. Positif pun PKP balik kan, letih. So kita cuba buat online sekadar alternatif untuk kata apa, meneruskanlah kelas kita tu. Okay. 4 bulan kalau cuti, dahsyat tu. Aduh. Okay, ada lain nak tanya apa-apa? Oh, tak ada eh? Alright, so untuk yang terakhir. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ilal haqqi wa ila siratil mustaqim. Barakallahu fiik. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkina minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna
warzuqna tilawatahu anna alaili wa atrafan nahar wa ja'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Ya Allah ya Tuhan kami, terimalah doa dan amalan kami, sesungguhnya Engkau lah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Terimalah taubat kami, sesungguhnya Engkau lah yang Maha menerima taubat lagi Maha penyayang. Tunjuk dan tunjukkan dan bimbinglah kami kepada kebenaran dan kepada jalan yang lurus dengan berkat Al-Quran. Ya Allah, kasihanilah kami dengan berkat Al-Quran. Jadikanlah Al-Quran ini sebagai pimpinan, cahaya, petunjuk dan rahmat untuk kami. Ya Allah, ingatkanlah kami apa yang kami telah lupa dari Al-Quran. Ajarkanlah kami apa yang kami tidak tahu tentang isi Al-Quran. Dan kurniakanlah kami keupayaan untuk membacanya pada waktu-waktu malam. Dan jadikanlah Al-Quran itu sebagai hujah untuk kami, wahai Tuhan sekalian alam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanallah. Nama Yasifun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih semua. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih.